AstraZeneca. Nah, dah, tapi tahu kawan apa? AstraZeneca eh? Register dalam tu. Tapi untuk orang yang bawa 60 besok. Untuk vaksin lah? Ada dalam tu. Masuk register. Dekat My Sejahtera. Lepas tu AstraZeneca. Zeneca. Oh. Lepas tu. Dia dekat PWTC. Dia akan bagi tarikh lah. Tarikh lah. Ha. Tarikh untuk kita ambil lah. Ha, dia dalam terdekat ni. Dalam minggu depan dia panggil lah. Ya. Oh, tapi kena pergi ke PWTC lah. PWTC. Dia akan bintang semua. Sistem. Pukul berapa. Oh. Macam kita anda Selangor boleh lah kan? Boleh. Saya Selangor free. Ha? Tak pergi. Kita tak pergi sebab tunggu yang berdua. Ha, sebab saya dah register lama tapi senyap kan? Saya bawa 60 ke atas. Oh, bawa 60. Yang muda lagi. Yang ni tak pergi. Yang ni. Awet. Yang ni tak pergi akak ni. Dah pergi dah. Awal. Ya. Muda lagi nampak. Yang nampak first batch. Muda je umur berapa? Ha? Umur berapa? Ha? First batch dia dapat. Wah, 24 bagus lah. First batch dia tu 200 ribu. 3 jam ya habis. Ya. Ha. Ini dia bagi peluang ni besok. Besok masuk eh. Ha. So pergi Amal Sejahtera, lepas tu Zeneca. AstraZeneca. Ha, extra apa? Extra. AXTRA. Ada dalam tu. Oh, Zeneca. Ha, okey. Boleh ke? Buka website. Oh, lepas tu terus register, lepas tu nanti minggu depan. Tunggu dia panggil. Oh, dia call lah macam tu ke? Dia hantar dekat Amal Sejahtera. Oh, okey. Aida. Ha. Tinggal mana? Saya F. F kat mana? Oh, F sana tu? Haa. Eh, dan airak ni geng aku ni. Haa, ni semua geng surau. Geng surau. Oh. Kita mau pindah sebenarnya. Mana? Haa? Dulu dah tapak. Haa? Dengan husband lah? 12. Tak. Oh, bujang lagi. Ya, dia bujang lagi lah, Uncle. Haa, boleh. Jangan. Kau panggil Uncle pun dia. Panggil awak. Haa. Alah, pagi. Haa? Haa, okey. Okay, nama siapa ni? Nama siapa? Helmi. Helmi. Saya Amirul. Helmi juga Amirul. Saya duduk kat jalan air ni je. Oh. Kat jalan air S1. Air apa? Air 1 tu. Rumah S1 tak tahu. Rumah yang semedi tu. Oh. Oh. Dah beli breakfast saya.